Medium right. Medium left. Medium right. Easy right. Medium right. Medium right. Medium left. Medium right. Medium right. One more lap. Medium right. Easy right. Caution, dip. Medium right. Medium left. Medium right. Medium right. Finish. You finished second.
Medium right. Easy right. Medium left. Easy right. Medium right. Medium left. Medium right. Checkpoint. Easy right. Medium right. Checkpoint. Easy right. Medium right. Wrong way. One more lap. Easy right. Medium right. Easy right. Medium left. Easy right. Medium right. Medium left. Medium right. Checkpoint. Medium right. Checkpoint. Easy right. Medium right. Finish. You finish fourth. Medium left. Easy right. Checkpoint. Easy right. Medium left. Easy left. Easy left. Easy left.
One more lap. Easy right. Easy right. Easy left. Medium left. Easy left. Finish. You finish fourth.